Jadi sekarang kita nak pergi bazar Ramadan Tapah. Dia jual apa ni? Kepak ayam madu. Ayam golek. Ayam golek. Ayam madu. Wow. Putu perak, mana putu perak kan? Lagi sini ya? Haa, jagung, blue lemon, kopi ais, cincau selasih, pendekat susu. Mana ayam kan? Apa? Tiga, nak cincau tak nak cincau? Tak nak kosong lah. Kucing campur, Mama nak tiga jenis? Tiga bungkus tu sama? Macam campur? Satu. Dua. Mana dah lama bebas? Teh ais satu, mangga satu, milo ais satu. Teh ais dengan 45. Terima kasih saya jual. Mutabak, mutabak Pak Dan. Nasi ayam warung Aki. Nasi ayam, ayam berempah laksa, kopiah. Dia kat sini. Panjang lagi eh, bazar Ramadan ni. Dia terletak sebelah pejabat daerah Tapah, bazar ni. Ayo jaga rindu. Minum terus rindu. Sedapnya popcorn. Warisan barista teh tarik. Mata macam ni. Tenggolok. Orang niaga pakai tenggolok. Lali mal. Popcorn. Betul. Kau satu besar. Yang ini RM4, yang ini RM15. Yang kecil RM3. Kita goreng, mi goreng, tapak. Cendol. Cendol hidup. Apa ni? Yang ni. Oh ni kuih muih, tengok ada onde-onde tak? Onde-onde. Dia nak cari onde-onde. Onde-onde ada tak? Onde-onde. Ha. Dah habis lah. Alamak. Bomboloni. Berapa satu ni? RM1.2. RM1.2. Nak ke mana? Kau nak bomboloni? Nak cheese, blueberry, custard dengan peanut. Dengan strawberry. Strawberry? Haa, strawberry. Ni cheese eh? Haa, cheese. Haa, cheese. Okay, cheese dua. Cheese dua. Asing eh? Haa, asing. Satu ni apa? Ni custard. Custard eh? Haa.
Ini? Ini blueberry, blueberry. Coklat. Ambil ni satu lagi. Cheese satu lagi dengan strawberry. Empat ya? Empat. Dapat. Terima kasih. Pang balik, tak apa. Ini Uncle Bob. Sotong. Ibu masak apa ni? Ha? Ibu masak apa? 15. Ha? Nak beli mi kari. Mi kari Taman Malaysia. Tak ibarat tu kan? Ya. Mana order dulu tu lah dia punya. Okey. Tak? Goreng ada fish cake, fish ball. Tak buka. Ini saya punya. Okay. Oh, mana dia? Burger. Hmm. Dia order lah dia kat sini ada. Tak ambil dah. Biasa. Tako. Satu set RM5 eh? Ada apa satu set? Ada sotong, ada sosis, daging kita. Oh, boleh campur? Campur boleh mix. Boleh? Nak campur tu ya? Campur. Campur. Ya. Satu set eh? Tako. Satu pieces, satu set berapa pieces? RM5. Oh, dah lama tak makan putu mayam. 10 keping RM2. 16 keping RM3. Dah dah. Putu mayam RM2. Membeli belah di Bazar Ramadan Tapa. Jadi tengok ni. Ya. Okey. Siap.